Sebenarnya dah besar. Snow White ada adik 4 lagi. Sebenarnya Snow White sekali lain dengan adik dia yang set kedua ni. Dia ada adik tau. Baik kau juga aku mati. Kau mati kerja kedua mati. Dua mati ke? Dua mati. Seko tu tak tahu mati. Aku rasa kenapa dia Seko? Dapatlah dia ni. Cuma. I don't know, Iman ni seperti bosan. Nak jadi vlogger. Kat situ. Nak jadi vlogger tu kawan. Can see nampak tak? Rumah air biasa tu. Belakang ni kita bagus. Tapi like dia suka kasi seorang.